Tapi untuk Mir, Nash, dia dah ada di situ dah. Orang dah suka dia. So, kenapa tak? Dah dapat dah opportunity tu. Kesenang tau nak suruh minat ni. Apa tu daripada aspek contestant, saya rasa sangat interesting sebab kita ada duo, kita ada vocal ensemble kan. Cuma bila ada duo and vocal ensemble tu, expectation tentu tinggi. Sebab bila ada ramai penyanyi, lebih dari satu, dia boleh buat macam-macam. So kita rasa, saya lah especially kalau saya tengok vocal ensemble macam tu atau duo, I get very excited because I want to hear more. You know, I want to hear harmony, I want to hear them counter melody, you know, and then saya nak tengok macam mana dia banter between two people singing. So, ada macam Hundu yang buat, tapi them Lepak Boys dan juga Coex agak kurang dari aspek vokal. Yeah, so of course ni satu pertandingan vocal, so kenalah kita work on the vocals first kan. Jadi macam tadi tu saya cuba untuk beri mereka tips to work on, you know, on the voice, on the I call it theory of music, so dia orang faham lebih lagi. In terms of solo singers, okay, saya nampak beberapa yang sangat-sangat strong seperti Nadira, Wak Ode, Petra. Saya rasa ada beberapa yang serta solo tu yang bagus, tapi mereka agaknya takut kot, first time atas pentas kan. Saya faham sebab it's not easy being on stage kalau kita tak pernah berada di atas pentas, lepas tu nak kena nyanyi depan orang, sangat-sangat menakutkan. So, saya rasa mereka ada potensi tapi mereka perlu hilangkan perasaan takut tu. Untuk hari ni yang Singaporean guy tu. Oh, Dek Farhan. Macam ada masalah tempo. Saya rasa dia terlalu takut. Macam tadi kan, saya tanya dia kenapa. Sebab mungkin dia katakan first time dia nyanyi lagu ballad kan. So tapi dia, untuk saya dengar, dia comes to ballad R&B Malaysia. Dia ada kat problem goyang sikit. Tapi bila dia nyanyi R&B Indonesia, dia okay. Kan phrasing dia, dia punya tu tak payah panjang. Pendek. Dia okay. That's why bila kita tadi kita judging, bila last kali yang antara dia, Firdaus dan Miraj kan. So kita compare pitch. I mean, dia taklah seteruk yang bukan kita cakap yang keluar tu teruk, tapi untuk nak get that standard mungkin hari ni je. Yes. Mungkin bukan lagu dia. Punya Coex ni, dia nak menampilkan semua jadi penyanyi. In groups tak semua boleh jadi penyanyi. Worldwide pun dia tak pergi Spice Girls 55 akan menjadi penyanyi. Dia akan ada the main. Saya sebab Datuk tadi tanya siapa main. So main yang akan ke depan. Yang lain buatlah harmony ke, dan jangan pergi pada main vocal lah. So dia orang ni, dia orang kena faham, dia orang tak boleh tunjuk weakness. Group ni sebenarnya dia jangan tunjuk salah seorang tu punya weakness tau. Yang kita nak keluar is siapa yang sedap. Tak kisahlah orang tu akan nyanyi 10 lagu pun tak apa. Itu dah memang the same group. Kan? Macam kita tengok Beyonce and her group dulu kan. Destiny's Child. Actually, tiga-tiga are really good singers. But still, Beyonce is the lead. You know, tapi yang lain tu bukan tak boleh nyanyi. Dia boleh nyanyi. Tapi kadang-kadang, okay, diberi. Sebab dia bagi parity, mungkin tone dia lagi sedap. Ataupun dia punya feeling tu lagi ngam. Tapi kalau Beyonce lagi dua orang tu datang sini jadi main lah. Betul. Sebab dia orang they're really good. Dia dah sedikit gila. Tapi you imagine yang tiga-tiga penyanyi yang sangat bagus pun perlukan seorang. You know, dia tonjolkan seorang. Ini kan pula yang tak berapa strong kan. Sebab saya detect ada dua orang je yang bagus. Yang lain tu semua memang goyang lah punya nyanyi. First tone tak sedap. And then bila comes to unison tu apa-apa ni, dia tak betul-betul sama. Dia tak. Ya, sebenarnya orang ingat senang apa bagi-bagi nyanyi, bukan bagi-bagi nyanyi, lagi go details. Yang seorang tu senang kita dengar. Senang kita nak bagi point. Yang ni lagi kita cari siapa yang silap. Macam tadi saya dah terlampau terikat dengan feeling that Korean kan. Saya terlepas dengar yang ada clash note sebab ada Datuk. So dia realize that note yang bila yang seorang tu ad-lib, yang lagi seorang tidak ada clash note tu. So it's a good one lah. So at least tak semestinya kamu bagus, tapi we still got to find the details apa yang salah. Dia yang buang maksud. Hey. Tadi bukan kata setuju ke?
Tak ada. Kami dah cakap, kami dah nyatakan tadi, even saya dah cakap, awak patutnya dah, you're so lucky kerana you are the best, fan base dah. Betul tak? Orang lain nak dapatkan fan base tu, it take times. Dia kena cemoh, dia kena apa, dia tanpa dia cemoh. Kan? So, ambil lah opportunity tu, brush up. Kelebihan. Kelebihan tu yang ada tu, fans dah ada sekarang, sekarang aku nak mantapkan vokal aku. Nah, because comes to flat ni bahaya sebenarnya, flat dengan sharp ni. Bila kita menyanyi banyak sangat flat sharp, tak best. Tak best. Okay, macam kita tak tahu matematik lah, 2 x 2 = 8. Ah, contoh macam gitu. It's very basic tau benda ni. Do re mi fa sol la ti do ni basic, itu yang perlu. Ha, ha. Padahal note tu bunyi la macam mana, bunyi ti macam mana. Mana ada note baru ta ke ma kan. So it's do is worldwide, bunyi dia sama walaupun bahasanya lain, still do tu bunyi macam gitu juga. Do re mi fa sol la ti do tu. So jangan diubah benda tu. Dia disukai kan? Nah, dia sukai dah. So dia actually dah masuk, dah kepala dah keluar, dah zone dah. Ha. Ha, dah keluar dah kepala dia. Cuma tinggalkan bahagian, tunjukkan nyanyi tu. Ha, so itu je yang dia kena kerja kuat. Sebab kita tak naklah superstar nyanyi flat. Mana boleh superstar macam, nyanyi flat? Macam apa, Nadira for example, dia punya nyanyi bagus tapi masih mencari-cari. It's so difficult for Nadira. Tapi untuk Mir Nash, dia dah ada di situ dah. Orang dah suka dia. So kenapa tak? Dah dapat dah macam itu. Ha. Kau senang tau nak suara minat ni. Ha. Orang benci senang. Ya, betul. So ambil opportunity tu. So apa yang kita cakap tadi is to develop the new generation. Untuk diorang sedar, talent comes first. Then kan cerita hang punya orang minat tu. Ya, kalau Nadira pula, apa yang saya lihat ialah sekiranya dia menang sekalipun dalam competition ini, ia tidak menjanjikan dia untuk berjaya di luar sana. Yep. So that is very dangerous. So she really has to think about how to make it outside after big stage. Di situ, kalau dia tidak lakukan sesuatu, mungkin dia akan turun balik. So she is very smart in terms of branding. Betul. So she needs, I think you need to help this kids in terms of that. Not necessarily branding. Like you, but betul, to find branding myself. Okay, like Nadira memang dia pun join sama competition kan. I mean the way dia bermula dalam industri, the same time dengan Aina, sebelum Mental Legend pun kita dah berjumpa di luar tau. Pertandingan dekat mall, memang selalu nampak muka Nadira. Nadira pun selalu nampak Aina. So actually for Nadira is that, nasihat Aina untuk Nadira, she has to decide for herself. Itu yang Aina nampak lah. I mean, this is a saying from a friend to a friend lah. You know, because from the moment that you ada command, sama ada you jumpa ataupun tidak, you punya you know, individuality. First, you have to let go benda yang keeping you down. Then step out. Be wise, then kena berani. Sebab Nadira, she is, I would say, she is very kind, very nice. You know, that's why kita rasa macam nyanyiannya baik, jujur sampai, tapi dia masih dia tak dapat goal, kan? That's why Aina rasa macam Nadira kena berani lagi. That one particular week yang Nadira nyanyi lagu Dua Lipa, Levitating, that week Nadira menang. Itu kita dah nampak dah. Ada orang kata that Sasha Fierce dalam diri Nadira melalui Dua Lipa punya lagu Levitating. Saya merayulah pada orang-orang Malaysia untuk support talent yang bagus. Ya. Yeah. Ya, jangan ignore. Bila orang tu bagus, kita kena support, kita kena beri mereka semangat untuk meneruskan perjuangan mereka dalam bidang seni. Kalau you kata, alah, okeylah dia bagus, tapi orang lainlah support dia, I nak yang spark ni, ini lagi best, ni current, modern, apa. So you tak 100 pun 20%, 30% support lah juga. Support lah, you know, sayang bakat.